nezara ni ruka mu kuwe nezara turi mu iho zagashumira tuzaganya zagashumira tuzaganya n'urtwamo urtwamo mise muzamo akabakake kayikara rumushyize no gutereze no gutereze zasitwa zasiganya rwezi ngumukara nembo itka mas já começa no seu zas yora zas gihinda buat mekanyamu zas itka zas gan kungo misa zineri sormo nekoni njere simba yange eturwa mu masta tinga iham njere simba ni kuri Jadi siapa aje, itu mama kita tinggal yang, ah, ikan dia, lopez, lopez, oh, khusyuk kan, khusyuk mana jenama zaid, oh, khusyuk, khusyuk mana, mana, amzaid, ikan dia, otur, eh, gua, ah, ihur dia aja murungga, perketura, agati cebu ga, zaid tonda zone, macam siapa? Tuz melecen. Katka katkatri. Nakonye, nakanye mshukamwan. Umkama katu meti intarreo. Tarobo romus guibari. Ironde zindi, ironde zindi mpita wu. Echente ete. Kuzazumha. Echente ete. Ugama kumu. Echente ete. Eche kuirichiroba su wakani. Macam tete, macam, macam tete angga. Ikan dia. Ogar kenyum. Macam, macam boleh bini kat sini sal, macam. Macam tiga paniri. Macam tiga manusia. Ikan dia. Muisi. Ah, esito esito. Obvia é boa raba. Antes estar obvia é boa raba. Vou acabar estar bater num seis. Obvia é boa raba. E ganharia. Vou acabar estar muito cam. Aí vou acabar estar muito cam. Já vou enjoar vou enjoar. Já vou enjoar vou enjoar. Enjoar no cozinha daí gurita bateri. Já vou enjoar vou enjoar. Entah kau kucuk kamera te, kucuk kamera kamera te kata tak. Ya boleh jangan boleh jangan. Entah kau kau rawan aye ti nama ber. Nada ibu yang di Burundi. Nada ibu yang di Burundi tu jadi. Abang sekarang tu bateri tu itu betul. Itu betul. Eh, kan jadi nak. Burundi. Ini kita kawan ini pandi ke Burundi. Burundi betul. Ini kita kawan ini pandi ke itu jadi. Karena ibu Burundi hilir. Kani kara hirang tilgar kayu. Karena ini kurang dahiri, nara hirang tilgar kayu itu. Ikan dia. Iba bi. Eh. Karena ini kurang dahiri, nara hirang tilgar kayu. Ya merob seri, ya merob undi. Tuh apa bahasa ini? Ya merob seri, ya merob usen. Tuh apa diserbata? Bahasa ini. Bahasa ini. Ikan dia. Orang tocher, orang sari, tengar gugur ini. Kata kau tu jekar kau itu kau kau. Eh, engko? Eh, ikan dia. Akan ada kau zombie. Angko minum kau cakap muka wasin. Kena kau kau zombie. Engko. Jadi siapa ni? Kau kasih tupo kasih netrik. Kau kasih tupo kasih netrik. Kasih netrik. Iho kui kui heri. Aha. Gunta ikaw. Jadi siapa ni? Jadi nyumi aku. Jiran siapa? Jiran nyumi aku. Ne itu jira bana bangi washa bana umukwa batarabana ndi twa ndabatu bakora mega na bana ninga basha bashatu umukwa batarabana twakora njira enzi yanje njira njira sintsanze cyagira magurabire kumwe ku kutaroti kigenda ni galeria Egar, nasa coisas que você tinha, é que eu me matava manhã antes. Não pode ser muito, não acredito. Não pode ser muito.
Where went hand to Terandaka? I was in the room. Come here. Come go. I was in the room. Don't let you in. Ravana Bandi. But a home, but rooms or a store room. O Ravana, but rooms to a room. Then are you? Amate. But rooms to Amate. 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 Amate.